Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan sekalian yang sedang bersara di laman Sumber Inspirasi pada hari Selasa yang berbahagia ini, yang indah ini, insya-Allah. Kami ingin sambung berkenaan tentang diskusi kita Kuantum Ikhlas karya R.B. Sentanu. Pada video kali ini kita akan bercakap berkenaan tentang mengembangkan otot ikhlas. Tuan-tuan dan sekalian, kita terus pada satu topik tersebut. Secara praktiknya, ikhlas menurut buku ini adalah keterampilan untuk berserah diri, menyerahkan segala-galanya. Contoh fikiran, menyerahkan keinginan kita, harapan kita, cita-cita kita ataupun perasaan kita, sama ada ketakutan, kecemasan, kekhawatiran, kembali kepada sumber asalnya, iaitu siapa? Iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita memahami semua ini hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam buku ni dia tak sebut Allah, tapi disebut Tuhan. Tapi kita percaya Tuhan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana Tuhan kita hidup, dan untuk Tuhan kita hidup. Ikhlas merupakan kompetensi tertinggi setiap manusia yang dipedomankan oleh Tuhan untuk dimiliki setiap manusia yang ingin berhasil meraih kesuksesan, kejayaan. Jadi ikhlas, menurut buku ini, ikhlas adalah merupakan kompetensi tertinggi untuk setiap manusia. Ketika kita ikhlas, kita hidup hanya mengandalkan bimbingan daripada Tuhan untuk memberikan manfaat terbesar bagi setiap orang. Dalam hati kita selalu sukses merasakan syukur, sabar, fokus, tenang dan bahagia dalam menerima apa pun yang dialami selama proses menuju yang diinginkan. Jadi tuan-tuan sekalian, kat sini penekanan terhadap ikhlas itu. Pertama tadi, ikhlas merupakan kompetensi tertinggi manusia. Fitrah manusia yang sempurna akan tercemar bila tidak ikhlas. Ketika kita ikhlas mengharapkan hidup dalam keadaan mengandalkan, meletakkan kepada bimbingannya, maka kita untuk memberikan manfaat terbesar pada manusia, di situ kita akan merasa sukses kerana syukur, ada sabar, fokus, tenang dan sebagainya. Setiap hari kita akan berhadapan dengan pelbagai peristiwa yang terjadi dalam hidup yang membolehkan kita bahagia atau kecewa. Betul atau tidak? Sekali lagi, setiap hari kita akan berhadapan dengan pelbagai peristiwa yang terjadi dalam hidup kita, sama ada boleh membuatkan kita bahagia atau kecewa. Betul atau tidak? Apa jawapan anda? Jawapannya salah. Tidak ada yang boleh membuat kita bahagia atau kecewa kecuali dengan izin Allah, diri kita sendiri. Dengan kata lain, kalau kita kecewa, itu kerana keputusan kita sendiri untuk kecewa. Kerana kita memutuskan untuk menilai hal yang terjadi tersebut atau situasi yang terjadi di luar diri kita tersebut, atau apa perkara yang berlaku pada diri kita tersebut adalah sesuatu yang mengecewakan, iaitu kita sendiri decide untuk kecewa. Jadi demikian pula dengan bahagia. Jika kita memutuskan untuk menilai sesuatu yang terjadi sebagai sesuatu yang membahagiakan, itu perkara di luar, situasi di luar, kita pun akan bahagia. Dan sebagai manusia, kita diberikan kebebasan untuk memilih. Decision ini, kalau menurut Tony Robbins, inilah wealth. Inilah wealth sebenar. Wealth sebenar adalah decision, bukan money. Money is science, dia kata kan. Money is science. Health pun science. Decision ialah wealth. Itulah apa yang manusia ada. Itulah wealth. Sebab kalau kita kata duit,
ada orang miskin pun bahagia. Kalau kita kata ya, kekayaan dan sebagainya itu adalah teknik, itu adalah sains. Anda buat sesuatu anda dapat. Tapi wealth kita adalah decision, kebolehan kita, kemampuan kita untuk membuat keputusan. This is wealth. Okey, tuan-tuan sekalian. Seterusnya. Okey, beliau syorkan lagi. Selain daripada beliau galakkan untuk mendengar CD digital prayers yang disediakan oleh sesiapa saja yang membeli buku ini. Okey. Anda boleh dapatkan, kalau anda dah beli buku ini secara original, anda boleh dapat CD digital prayer Quantum Ikhlas. Okey. Jadi dia minta kita biasakan setelah lelap tidur semalaman, kita buka je mata di pagi hari dengan sapaan hati. Okey, syukur memancar melalui bola mata kita. Seolah-olah kita memeluk pagi kita dengan seluruh tubuh kita. Hidup di dalam rasa syukur merupakan jalan shortcut untuk menuju kebahagiaan lahir, zahir dan juga batin, dan menghadirkan banyak keajaiban yang menyenangkan dalam kehidupan kita. Jadi kalau kita nak sukses, nak berjaya, bersyukurlah lebih keras. Oleh kerana semakin sering kita bersyukur, semakin banyak pula insya-Allah yang Tuhan akan berikan kepada kita. Jadi nanti insya-Allah ada rezeki kita akan masuk kepada latihan nafas syukur. Okey, doakan agar kita dapat dipertemukan lagi pada video akan datang insya-Allah. Begitulah sedikit sebanyak perkongsian berkenaan tentang mengembangkan otot ikhlas dan juga memperkuatkan otot ikhlas. Dia bermain dengan syukur, tuan-tuan sekalian, bermain dengan syukur. Bagaimana level kesyukuran anda pada hari ini? Anda dapat buka mata, okay? Anda dapat hidup udara yang segar, anda dapat menikmati sekejap lagi sarapan, anda dapat hidup dalam keadaan yang berbumbung, anda dapat hidup dalam keadaan yang berkeluarga, berkawan. Kalau dia pasangan, dah hidup dalam keadaan berpasangan. Jadi nikmat apa lagi yang kita ingin dustakan, melainkan kita hanya boleh syukur. Seperti mana sebut tadi, apa saja situasi yang berada di luar itu tidak boleh membuatkan anda rasa kecewa atau bahagia. Anda sendiri yang decide sama ada ingin kecewa atau ingin bahagia. Okey, kita jumpa lagi video akan datang. Okey, terima kasih kerana sudi bersiaran di laman Sumi Inspirasi. Sila subscribe butang di bawah. Okey, dan share kepada rakan-rakan anda. Hai, jumpa lagi. Kami doakan agar anda sentiasa bahagia di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.